cùng nữa. Đấy, chụp ta, chụp ta đây. Đấy, đấy cái gì? Quân mấy ai đây này? Đấy, chụp ta đây mà mai chứ. Chụp ta. Lô mấy em, ngày xưa đi anh ông bà, quay video mà, December thay gì, quay mấy em đó. À, ước chờ là cái, tầm quý na, vừa thay cái lô drama tung đó quay, amu. Update tau bahawa lagi ngasih di kau cuma lasi yang pada tu malam yang jeng minyak sih. Jadi lagi ngasih di kau cuma lah pun saya, mayam dah tu. Nampak jadi lagi, ngasih di yang pada bahu mui tu ni mampam saya. Kau ini masih mampam saya kau na white hole lagi kita tengah jalan lagi. Lepas yang dia mampam mui tu ni, kau kampung sih lah. Jadi usah leh, duga si, kau ini ningtam mai tar, ningtam thagi, Disember thagi, kau shop mela, kau ini rui bersu, kau duri pula, mak terus, leh kau di, betapa ke? Jadi usah leh, ngah kiam thagi, leh je, tarik mana? Tuan tu, kalau ngah yang faham apa ya, dulu ngah yang faham ada. Di sini pun faham. Wah, ini mahu tarik yang nasi. Siapa macam dah tu? Yang terakhir, yang pasal apa faham ni? Kiri yang macam ni. Ngah ni mahu sini, faham dong malik kan? Yang ni, yang ni, apa dah ada? Ngah ni. Kau tengkuk thalla bani. Port kapa kangku nih. Si, kau yang berakis nih. Main aja umi ni si. Inko, benda. Masih nak tambah apa? Eh, dua hari aku dia itu nih. Kapa kapa kali. Kapa kapa. Eh, kapa muda ngaji si main jamu. Mai dia kat tau mi ni, mai dia pergi ni mai dia, liang bi dah loh ye. Tempat zaman kita ni sila je, mai mai sendiri, sendiri, sendiri. Kom tuan ni nak kau mai tau liba. Ingat kat aku leh. Pas deh. Sao bố mà lại sao bố mà lại Rất là kia Nga phải giờ bỗng của các thế Xuân đâu luôn Yes, mấy tài rồi, mấy tài Ngoài ấm Chả đi ra đây, xin ngon một cái sáng Gà rồi em bảo, không biết được rộng Tính tượng Không đối Ở đây Chộp tay, chộp tay đây Ayah, apa tu? Kun maya ni dah ni. Adik, tukar yang mana je? Tukar, kom don. Faham tu lelai mis. Siapa ni? Kunci apa ni? Mami bawa je lah. Ada si suy apa siapa? Eh, silver yang awal mana juga? Silver nanti. Ayo di long tu lah, ibu tu. Yang pasal bumi yang ramai ni. Yang pasal. Ah, ni rum. Kapok kapok rumah ni, sana. Bisa lebih apa? Ya, suwe pas itu mampun ngapun lah, mengajar kau ni. Eh, ada sini. Contoh aku ni.